Sayang adik, sayang adik. Kiss, kiss. Kiss, kiss. Sayang apa lagu tu? Jangan colok mata. Masih kan adiknya, adik nak bangun ke? Bila cok, budak ni Arham. Arham. Apa ke? Pergi saja kan adik. Arham, siapa? Semua dah. Jadi tak apa sudah. Berak adik. Habis singgung lagu tak singgung mulut. Gigi gigi dah naik. Kata pal, kata dah dia. Bo ambil.